So, kita recap sikit apa yang kita buat dalam kelas hari Rabu lepas. So, untuk faham normal distribution, kamu kena faham yang warna hijau dengan warna purple ini. Okay, sekejap, kamu boleh dengar saya jelas ke? Jelas ke suara saya? Jelas, Miss. Okay, alright. Okay, so untuk fahamkan normal distribution, kita kena faham yang hijau dengan yang purple. Yang hijau ialah untuk cari probability. Okay, untuk cari probability, which is di table 3 nilai yang di tengah-tengah ini. Okay, so kita tahu nilai R. Okay, yang purple dekat sini ialah cari nilai A kita. Okay, cari nilai A, which is nilai yang di kiri dan atas ini. Okay, so dia bagi kita probability. So untuk faham normal distribution, kamu kena faham ini basicnya. Okay, dalam banyak-banyak apa yang saya tunjuk dalam table tu, saya dah tunjuk ini 3 basic yang kena faham. Okay, so the first one ialah dua-dua nilai A kita ialah negatif. So bila negatif, dia di sebelah kiri kawasan. Ada satu kawasan, dua kawasan. Okay, kalau dua-dua nilai negatif ialah di sebelah kiri kawasan kita. Treat this as a number line. So apa yang kena buat dekat sini, kita kena shiftkan. So bila shift, sign dia akan berubah. Okay, so ini akan jadi positif 1.35. Ini akan jadi positif 2.10. Okay, so ini area kita yang baru. Okay, so the first one ialah shift. So contoh, even if the question give us z less than 1.20, if we shift this, you should get z, ini akan tukar greater than, ini akan tukar opposite sign, 1.20. Okay, so shift kena tukar dua benda, simbol dan sign dekat situ. Okay, so membawa kepada yang nombor 2, basic nombor 2. So bila dua-dua nilai A kamu positif, so dua-dua berada dekat sebelah kanan, ini area kita sebelah kanan, so tak perlu nak shiftkan pun, ini terus akan jadi equals to PZ greater than kiri minus PZ greater than kanan. Okay, so dalam case kita dekat sini, kita akan ada PZ greater than kiri is 1.35 minus PZ greater than 2.10. Okay, kalau nombor kita dah positif dan kedua-duanya berada di kanan. Okay, dan ketiga basicnya ialah bila kita ada satu positif, satu negatif, satu positif. Okay, so that means A kita di sebelah kiri dan sebelah kanan. So bila nampak kita shade dua kawasan, satu lebih daripada satu kawasan, apa yang kita kena buat first sekali ialah 1 minus. Okay, 1 minus. Nampak kita shade dia lebih daripada dua kawasan, lebih daripada satu kawasan. Kita shade lebih satu kawasan. Lebih satu kawasan, kita kena buat 1 minus. So dekat sini 1 minus apa? So ini yang kita tak nak, ini yang kita tak nak. Okay, minus dengan yang kita tak nak lah. So dalam case kita dekat sini, PZ less than, PZ less than negative 1.20 minus yang sebelah kanan Z greater than 2.45. Okay, so teruskan ke seterusnya lah, which is ini kena shiftkan. So ini 3 basic yang kena faham untuk cari probability. So, untuk cari A pula, kita tengok nilai probability kita. Okay, kalau probability kita, probability lebih daripada 0.5, probability kurang daripada 0.5. Ini nombor 1 kena tengok, and then kena tengok sign kita. Okay, so tengok probability kita dekat sini lebih daripada 0.5. So akan ada dua kawasan yang kita akan shadekan. So dekat sini kita kena decide sama ada kita nak letak A dekat sebelah kiri ataupun sebelah kanan. So since simbol dia less than, kita letak A kita sebelah kanan lah sebab kita kena shade dua kawasan. Kalau kita letak sebelah kiri, less than, kita shade satu kawasan sahaja. Okay, so apa yang akan jadi dekat sini is since kita shadekan dua kawasan di sini, so kena buat 1 minus. Back to the first basic yang atas tadi, shade dua kawasan, so kita kena buat 1 minus. So 1 minus apa? Apa yang kita tak nak. So PZ greater than A equals to 0.8. Okay, so second one, kalau tengok dekat sini kita punya probability kurang daripada 0.5. So satu kawasan sahaja. Satu kawasan. So tak logik lah. And symbol kita dekat sini less than.
Okay, so tak logik lah kalau kita shade 2 kat sini lebih daripada 0.5. So ini kawasan kita, 0.2 kurang daripada 0.5. Okay, ingat sebelah 0.5, sebelah 0.5, sebab tu bila kita shade daripada dua kawasan dia lebih daripada 0.5. Okay, so what will happen here, ini kita akan shift kan. Okay, so if we shift dua benda yang berubah, simbol inequality jadi greater, simbol A kita jadi negatif equals to 0.2. Bukan jadi negatif kan, dia bertukar sign, opposite sign. Okay, so kalau kat sini negatif, dia jadi positif lah. Okay, seterusnya. So tengok probability kita lebih daripada 0.5. So kita akan shade dua kawasan. Okay, and then check kita punya simbol greater than. Okay, tak logik lah. Tadi kita punya lebih daripada 0.5 kita letak sini. Sebab sign kita less than. Okay, tapi sekarang kita punya sign greater than. Kalau kita masih letak dekat sini, ini nilai kita. Okay, tak logik. Sebab satu kawasan je yang kita shade. So that's why kita letak A kita dekat sini. Okay, so ini tak boleh tengok table terus. Okay, tak boleh tengok table sebab table kamu sampai 0.5 sahaja. So what are we going to do? Bukan shift walaupun A kita di sebelah kiri. Okay, sebab semua ini ialah area kita. Kita tak boleh, kita nak shift ke mana? Tak ada tempat. Semua di sebelah kanan ialah area kita. So what we will do here, since kita shade dua kawasan, kena buat 1 minus juga. Okay, so 1 minus apa yang kita tak nak. Okay, Z less than A. A equals to 0.8. Okay, so bila kita teruskan yang ini kita kena shift kita kena tukar dua tempat, simbol inequality greater, simbol sign A kita. Okay, and then teruskan boleh cari dalam table lah. Okay, and then sama juga, since ini lebih daripada 0.5, kita kena shade dua kawasan, so that's why A kita sebelah kiri, B kita sebelah kanan. Okay, dalam kelas saya ada tunjuk antara A dan juga B. Okay, kalau nilai kita kurang daripada 0.5, dia ada dua benda lah, sama ada dia di sebelah kiri dua-dua ataupun di sebelah kanan dua-dua. Tapi dalam kes ni saya letak nombor negatif kat sini, which is obviously di sebelah kiri. Okay, so this is the basic thing untuk normal distribution yang kamu kena faham. Sebab kalau tak faham ini, kamu tak boleh nak buat 9.4. Okay, so example 23, 24. Sebelum tu example yang sebelum-sebelum ni kita dah discuss dalam kelas 22, 21 pula. Okay, dua example sebelum ni kita dah discuss. Example 23, 24 ialah apa yang sepatutnya jadi dalam kamu punya task yesterday, ada lagi yang tak hantar. So if you can do yesterday's punya task, you should know how to do this example. Okay, so saya tak nak discuss example ini. Let's see example 25. Okay, the same thing, normal distribution, masih lagi normal distribution. Okay, suppose the weight, kalau soalan ni tak cakap normally distributed pun kita tahu dia cerita pasal weight. Okay, weight. Ingat, normal distribution ialah continuous. Apa itu continuous? Data kita dalam bentuk interval. Okay, contoh seperti weight, height, age dan sebagainya. Okay, sebab tu penting untuk tahu event kita apa. So event kita kat sini ialah the weight of 2000 gorillas. Okay, tapi soalan baik dia bagi tahu normally distributed. So we know that this is a normal distribution. With mean 155 and standard deviation 20 kg. So always write our event and our distribution. Okay, so mean kita ialah 155. Standard deviation 20. Yang dekat sini bukan standard deviation. Sini ialah variance. So kena letak square. Okay. Mean, standard deviation. Okay, so the question. Baca betul-betul soalan. Suruh cari number of gorillas. Okay, number of gorillas. Soalan bukan suruh cari probability. Okay, soalan suruh cari number of gorillas. Okay, kita simpan dulu soalan tu dekat situ. Kita cuba selesaikan dulu soalan ni. Okay, soalan cakap at most 100 kg. At most ialah paling banyak. Paling banyak maksudnya contoh kalau at most 100 kg, 100 kg ialah nilai yang paling banyak. Okay, so dia 100 kg dan ke bawah. Okay, 100 kg dan ke bawah. Dalam matematiknya cara tulis ialah x less and equal 100. Okay, so at most
paling banyak, at least paling kurang. So at most, less and equal, at least greater and equal. So this is what we have, X. Masih dalam keadaan X. Okay, tak boleh tengok table. Sebab kita punya nilai, kita punya table ialah SND. Okay, bukan ND sahaja. So kita kena tukarkan dia kepada Z. So itu step pertama. Apa yang kita buat dalam kelas, nombor 1 masih lagi sama, tukar Z. Okay, so we have PZ, simbol ikut kalau dia less and equal, kita pun less and equal. So X minus mean over standard deviation, 20. So we have PZ less than equals to negative 2.75. Okay, so first step. Second step, bell shape kita. Okay, ini kita dah buat banyak dah dalam kelas hari yesterday, hari Rabu. Okay, so bell shape kita. So always lukis bell shape kita. So sebenarnya ini tak perlu pun lukis sebab ini kita shift kan, kita tahu kita shift. So nak practice boleh. Yang ni satu-satunya bell shape yang kamu tak perlu lukis lah sentiasa sebab kita boleh terus buat, tapi saya nak tunjukkan. So Z less than negative 2.75, negative number maksudnya dia sebelah kiri, negative 2.75. Area yang dia nak ialah less than, so kita shade yang di sebelah kiri. Okay, so nombor di sebelah kiri, area di sebelah kiri, so kita kena shift kan. Bila kita shift, dia akan tukar simbol, so dia jadi 2.75. Tukar simbol dan tukar sign. Okay. So kenapa saya cakap kita boleh terus buat? Sebab kita dah ingat dua benda kita kena tukar bila kita shift. Z greater and equal, simbol tukar 2.75. Okay. Simbol inequality, simbol positif, negatif yang kita kena tukar. Okay. So ini boleh terus tengok table. So we have 2.75. So 2.75 kita kiri tengok 2.7, atas tengok 0.05. 2.7, 0.05. So 2.7, 2.7, 0.05. So sini. Okay, we have 0.00298. Equals to 0.00298. Okay, sepatutnya dah selesai. Okay, kalau soalan cakap probability, find probability, the weight of gorilla is at most 100 kg. Ini probability. Tapi soalan tak cakap cari probability, soalan cakap number of gorilla. So balik semula kepada chapter 7 kita, cara untuk cari number of sample space, bukan number of event kita. The probability of A is equals to number of A over number of sample space kita. Okay. So dalam case kita dekat sini, probability of gorilla kita ialah 0.0298. Number of gorilla kita nak cari. Number of sample space kita ialah the total number of gorilla, which is 2000. So 2000 lah dekat sini. So to find number of gorilla with probability 0.0298, kita tinggal darab sahajalah. 2000 multiply by 0.0298. So we have 5.96. Gorilla ialah living things. Okay, any living things kita tak biarkan jawapan dalam point. Tak ada living things, tak ada kamu pernah jumpa orang yang 4.5. Kita tak pernah jumpa 4.5 orang, 5.5 orang, tidak. Okay, so we have to round up kan dia. Round off kan dia jadi 6 gorilla. Boleh? Boleh faham? Boleh, Miss. Okay. Okay, so satu lagi example. Between 120 and 130. Masih lagi soalan yang sama, dia suruh cari number of gorillas. So between 120 and 130. Between tak ada equal Tapi kalau between 150 and 170 inclusive, yang ni ada equal.
So here we have question asked to find gorilla X 130X bukan Z terus. First step tukar kepada Z. So P 120 minus mean over standard deviation tukar kepada Z. 130, 155, 20 tukar kepada Z. So we should have P negative 1.75, negative 1.25. Step pertama selesai, step kedua lukis bell shape kita. Okay, so lukis bell shape. Tengah-tengah ialah kosong. Kedua-dua nilai A kita ialah negatif, jadi berada dekat sebelah kiri. Okay, dua-dua nilai negatif jadi sebelah kiri, negatif 1.75, negatif 1.25. Dan area kita pun berada di sebelah kiri dan kita cuma shade satu kawasan, jadi kita shiftkan. Okay, so shiftkan yang dalam dekat dalam, simbol tukar 1.25, yang luar dekat luar. Positive 1.75. So this is our new area. Okay. So sekarang tadi case pertama yang nombor 1 tadi. Kita shiftkan, salah sini. Case pertama. Sekarang case kedua pula. Okay, yang merah dia dah berada dekat sebelah kanan. Area kita dah sebelah kanan. So kita terus boleh proceed. PZ greater dan kiri, tolak Z greater dan kanan. Okay, so kiri ialah 1.25. Positive 1.25 minus PZ greater than 1.75. Okay, yang kiri ni nombornya masih kecil daripada kanan Okay, nombor dia number line, so mestilah kena kecil daripada kanan. Okay, so 1.25 tengok dalam table 1.2 0.05. So 1.2 0.05. So 0.1056. And then we have 1.75. 1.7, 0.05. 0.0401. Okay, so here we have 0.0655. If the question asks to find probability of between 120 and 130, dah siap. Tapi soalan minta cari number of gorilla. So sama macam sebelah, kita tinggal darab probability dengan sample space kita. So 0.0655 multiplied by 2000 gorillas, we have 131. Okay, so basically ini sama je lah macam apa yang kita buat dekat dalam kelas untuk cari probability kita of normal distribution. Cumanya ada extra information untuk cari number of something, kena guna this formula here. Okay, kalau kamu ada ni, dia bagi pula number of gorilla, dia suruh cari total gorilla dekat situ. Kita kena bahagikan lah. Okay, ini kena jadi subjek lah. Okay, soalan C dengan D, please try it by yourself sepanjang cuti ini. Now we are going to the last part of chapter 9 and last subtopic for our syllabus SM025. Hopefully kita boleh sempat habiskan. Okay. So normal distribution, tadi normal distribution, 2 step, tukar Z, bell shape. Okay. So the learning outcome, the subtopic is distribution approximation. Okay, the only learning outcome here is to use normal distribution to approximate the binomial distribution. So ada kaitan antara dua distribution. Okay, normal distribution ialah continuous. Contoh weight, height, age dan sebagainya. Okay, binomial distribution ialah discrete. Contoh number of cars, number of batteries, number of people. Okay. Contoh, binomial distribution ialah number of students. Normal distribution ialah weight of students ataupun age of students.
So that is how the relation goes. So apa yang kita akan buat dekat 9.4 ini ialah kita akan tukarkan ni okay, kita akan tukarkan daripada binomial distribution daripada discrete ini pergi kepada continuous, kepada normal distribution. Okay, so what can you see from here is from binomial distribution, ini distribution kita ada NP, kalau nak tengok table mesti kena kurang daripada 50 dan sebagainya lah. Okay, ini dia punya condition. Okay, abaikan dulu. So daripada binomial distribution kita nak tukar kepada normal distribution, kita kena melalui continuity correction. Okay, continuity correction. So senang cerita sebenarnya ada 3 step dekat sini. Okay, binomial distribution kena tukar kepada normal distribution, continuity correction, tapi normal distribution tak boleh tengok table. So daripada normal distribution kena tukar kepada standard normal distribution. Okay, so ini kita dah belajar. Ini apa yang saya terangkan daripada tadi lah. Okay, ini kita dah belajar. So ini kita nak belajar sekarang. So let's see. So dua condition untuk kita tukarkan kita punya binomial, soalan akan bagi binomial lah. Kita sekali soalan bagi binomial. So bila kita nak tukar binomial kepada normal itu ialah bila kamu nampak NP kamu lebih daripada 5. Okay, so condition kita dekat sini kita kena check. Nombor 1, NP kita lebih ataupun equals to 5. Ataupun nombor 2, okay, N kita lebih daripada 50. Okay, contoh kalau kamu nampak dibagi N kamu 100, 200, 500. So kita tahu kita kena buat continuity correction. Okay, nombor 2, N kita lebih daripada 50. So saya tunjukkan contoh terus soalannya. Contoh, let's see. Ini je lah terus. Okay. Okay, let's see ni. Okay, so distribution of the weight of all sugars. Weight of all sugars. So we know that this is normal distribution. So normal distribution. Okay. Normal distribution. Kejap 100. Okay, soalan C. Sekarang tadi dia cerita pasal weight. Weight ialah dalam bentuk interval. So ini normal. But for question C, dia cakap 100 seceh. Okay, 100 seceh benda yang boleh dikira. So this is binomial. Okay, discrete. And the N is 100. Okay, nampak 100 nilai N dia besar. So ini ialah soalan 9.4. Okay, distribution approximation. Biasanya soalan 9.4 dia akan sekalikan dengan soalan normal distribution. Okay, soalan 17. Soalan A ialah soalan binomial macam biasa. Okay, the event here is just 5 patients, number of orang lah itu. Okay, boleh dikira. Okay, exactly 3 patient, at least 1 patient. So binomial. Ini binomial yang biasa. Okay, so goes to question B. Dia kata 500 patients. Okay, 500 patients. So itu ialah trik yang kita dah nampak. Ini ialah soalan 9.4 which is we have to do continuity correction. Okay, kita kena tukar binomial ini pergi kepada normal. Okay. Bukan tengok 500 patients saja, itu kita punya hint dah, kita dah tahu kita kena tukar. Tapi as you can see from here, dia kata probability, kejap mana? Itulah cerita. Okay, and then let's see one more question here. Okay, exactly 100 new students. So N kita terlalu besar. Okay, N kita terlalu besar, lebih daripada 50. Okay, ini satu lagi. Contoh, amount of grains. Amount of grains packed. Grains ialah pasir lah. Contoh pasir ke grains lah kan. Grains tu apa? Boleh lah tu. So this is dalam bentuk interval. So this is normal.
And soalan memang cakap normally distributed. Okay, and dia cerita pasal weight lagi, weight of the grains. Okay, soalan A tak ada masalah, soalan B masih lagi normal. Soalan C, okay, dia kata a total 5 sacks. Okay, 5 sacks boleh dikira. Okay, so this is binomial dekat sini. Okay, nampak dia tukar pula kepada binomial di situ. So two different questions dekat sini daripada dia cerita pasal grains and then dia tukar kepada 5 sacks. Daripada dia cerita pasal grains, pasal benda yang weight normal, and then dia cerita pula pasal number of sacks dekat situ. So daripada normal pergi kepada soalan binomial. Okay, so kena tahu apa kita punya event. So you know that apa dia punya distribution. Okay, so now let's see. Selain daripada kita nak tahu, nak identify bila soalan tu nak tukar kepada normal, kita kena tahulah apa yang kita nak buat. Okay, so daripada discrete pergi ke normal distribution, maksudnya daripada binomial pergi kepada continuous, kita nak kena buat continuity correction. Okay, so that is our first step, which is continuity correction. So macam mana nak buat continuity correction? Okay, so continuity correction kita akan terjadi continuity correction ataupun senang kita panggil, apa pula saya je correction ataupun kita panggil CC. Okay, so bila kita nak buat CC, so let's say ini nombor kita. Okay, dalam kotak ini ialah nombor kita. Okay, so di sebelah kiri kita akan tolak 0.5, di sebelah kanan kita akan tambah 0.5. So that is how continuity correction work. Okay, CC work. So that is why you can see from all this general formula here. Saya tak nak kamu hafal, abaikan sahaja benda ni. Okay, abaikan sahaja, kita akan terus tengok nombor. Okay, so daripada binomial which is discrete, kita tukar kepada normal which is continuous. Okay, so apa yang jadi dekat sini ialah kita kena buat CC, continuity correction. Okay, so let's say the first one, question asks us to find Px equals to 3. Okay, always do your box. Okay, buat kotak kita. So kotak kita, sekejap Okay, so number line kita, ini nombor 3 dekat sini, exactly nombor 3. So buat exactly kotak dekat 3 ini. Okay, so macam tadi yang kita buat, di sebelah kiri ialah tolak 0.5, kalau dekat sebelah kanan kita tambah 0.5. Okay, so ini 3 dekat sini, exactly 3. So di sebelah kiri kat sini tolak 0.5. So 3 minus 0.5, you have 2.5 here. 3 tambah 0.5, kita ada 3.5 di sini. Okay, so sini ialah 3 minus 0.5, sini ialah 3 plus 0.5. Okay, so what will happen here is, untuk normal distribution kamu, nombornya akan bertukar menjadi P between 2.5 and 3.5. Okay, boleh faham? Boleh faham ke tidak? Boleh, Miss. Okay, macam mana saya nak buat? Alright. So tadi nombor kita nombor yang exactly 3 dekat sini. So inilah kita punya continuous, kita dah tukar. Okay, let's go to next example. Let's say if I have Px greater and equals to 4. Okay, greater and equals to 4. So saya buat interval. So kita ada 4, 5, 6 dan seterusnya. Okay, so kotak saya akan jadi di sebelah kanan. Okay, contohlah saya ambil 4, 5, 6 dan sebagainya lah. So saya tak akan tutup betul kotak saya akan buka dia ke sebelah kanan. Okay, buka di sebelah kanan. So
Boleh dengar saya lagi ke? Boleh, Miss. Boleh. Jatuh pula. Okay. Alright. So, kotaknya terbuka di sebelah kanan. Okay, sebab dia kata X greater and equals to 4. So, yang tertutup dekat sini, nombor 4 kita dekat sini, kita akan ambil nilai dia di sebelah kiri. Okay. Ya Tuhan. Okay. So, since dia punya garisan tu di sebelah kiri, so kita kena tolak 0.5. So, 4 tolak 0.5. So, we have 3.5 dekat sini. Okay, 3.5. So, apa yang akan jadi dekat continuous kita bila kita tukar? So, kita akan start daripada 3.5. Okay, so instead of start daripada 4, kita akan start daripada 3.5. Okay, so dia akan jadi X greater and equals to 3.5. Okay, let's see another one. Nombor 3. Okay, let's say if I have Px less than 4. Less than 4. Okay, sekarang kita tengah buat binomial Binomial tanda equal dengan tanda tak equal berbeza. Okay, berbeza. Tanda equal dengan tanda tak equal berbeza sebab dia ialah discrete. Okay, so let's say less than 4. Okay, so less than 4 maksudnya 3, 2, 1. Ingat discrete nombor dia seketul. Okay, contohlah saya ada 1, 2, 3, 4 nombornya. Okay, dia nak less than 4. So that means 4 ini tak termasuk. Okay, 4 tak termasuk. So nombor saya ialah 3, 2, 1 dan ke bawah lah. Okay, so saya punya kotak buka ke sebelah kiri. Okay, dia buka sebelah kiri. So nombor saya dekat sini, nombor 3 ini, garisan yang tertutup ini kita kena tambah 0.5 sebab nombornya di sebelah kanan. Okay, kenapa tak tolak 0.5? Sebab 4 tak ada dalam kotak kita. Okay, 4 tak ada dalam kotak. Yang dalam kotak kita ialah 3. So nombornya garisannya di sebelah kanan, so tambah 0.5. So continuity correction kita akan jadi Px less than 3.5. Kenapa pula tulisan saya jadi macam ni? Px less than 3.5. Okay, so continuous kita tak kisah pasal tanda equal ataupun tak equal. So follow sahaja. Kalau tak ada equal, tak ada equal. Kalau ada equal, ada equal. Okay, so the last one, let's see. The last one, let's say if I have probability between 2 and 4. Okay, ini ialah discrete. Discrete tanda equal dengan tak equal berbeza. Okay, membawa maksud yang berbeza. So nombor dekat situ 2, 3, 4. So saya let's say saya letak nombor 2, 3, 4, 5 dekat sini. Okay, so nombor dalam dia kat sini ialah 3 dan 4 sahaja. So saya tanda 3 dan 4 sahaja. Okay, 3 dan 4 sahaja. So garisan yang sebelah kiri 3. Okay, garisan ini berada di sebelah kiri 3. So that means kena tolak 0.5. 3 tolak 0.5. So kita ada 2.5. Garisan ini berada di sebelah kanan 4. So 4 tambah 0.5. So jadi 4.5. So the new continuity correction kita untuk continuous dia akan jadi P between 2.5 and 4.5. Okay, tanda equal ikut dekat binomial kita. Okay, so that is how continuity correction works. Okay, so apa benda sebenarnya kita tengah buat? Soalan binomial tukar kepada normal. Daripada discrete tukar kepada continuous, kita kena buat continuity correction. Okay, bila kena buat? Bila kita nampak NP kita, dua benda lah kita kena check. Bila NP kita lebih daripada 5 ataupun N kita terlalu besar, lebih daripada 50. Okay, tukar kepada normal. So, daripada normal pergi SND is exactly the same thing apa yang kita buat sebelum ni. Okay, 2 step. Which is tukar Z and then tukar kepada apa tu? Buat bell shape kita. Okay, so kejap
Okay. Alright. So steps dekat sini. Let's see. Check kita punya NP kita lebih ataupun lebih daripada 5 ataupun N kita terlalu besar lebih daripada 50. Okay. So apa yang kita kena buat ialah tukar daripada binomial pergi kepada normal. Okay. Pergi kepada normal. So, kalau tengok dekat sini tukar kepada normal, that means kita kena cari mean dan kita kena cari kita punya variance. Macam mana nak cari mean, macam mana nak cari variance? Menggunakan NP kita lah. Okay. So, step kedua kita akan buat CC kita. Step ketiga, ini yang kita buat biasa, tukar kepada SND kita. Okay. So, now let's go to the question. Example 26. Alright. So, if X is a binomial, nampak N kita 200. Okay, 200 which is nilai yang sangat besar. Tak ada pun dalam table kita. Okay, tak ada dalam table. The only thing dekat binomial kalau kita boleh, benda yang tak ada dalam table ialah kalau P kita greater than 0.5. Okay. N tak ada dalam table, tak boleh nak buat apa, kita kena tukar kepada normal. So, yang ini kita akan tukar kepada normal. Daripada binomial pergi kepada normal. So, dalam kepala terus kena ingat buat CC. Okay, bila saya tanya binomial tukar kepada normal kena buat apa? Kena buat CC. Itu jawapan dia. Okay, so ini step pertama. Always write the distribution. Okay, always write the distribution. So from binomial, kita punya binomial 200, 0.7. So kita nak tukar kepada normal. So normal kita perlu cari mean dan juga standard dan juga variance kita. So that is your first step to find NP dan juga NPQ. So NP is equals to 200 times 0.7, 140. As you can see from here, this is the value is greater than 5. So betul lah apa insting kita nak kena guna normal tu. So and then boleh teruskan cari NPQ kita. So NP darab dengan QQ ialah 1 minus P, which is 0.3 dekat sini. So we have 42. Okay. So now kita boleh masukkan nilai mean dan juga variance kita. Okay, nilai mean dan juga nilai variance kita. So mean dekat sini, variance dekat sini. So the next step is what we have to do is we have to do continuity correction. Okay, so let's go to question A. Ini ialah dalam binomial. Okay, so ini X kita dekat sini ialah binomial. So kita tukar kepada normal. So the first step is kena buat continuity correction. Okay, continuity correction. Okay. So second step lah kiranya. Okay, second step untuk setelah ini macam mula-mula lah. Okay. So second step is to do continuity correction. So we have Px greater and equals to 130. So kita buat kita punya kotak tadi. So greater and equals to 130. So let's say ini 130, dia boleh jadi 131, boleh jadi 132 dan ke atas. Let's say ini 129. Okay, but the question said greater and equals to 130. So termasuk 130. So kotak saya buka sebelah kanan sampai ke 130. Okay, so that is what it means by X greater and equals to 130. 130, 131, 132 dan ke atas. Okay, so garisan kita dekat sini sebelah kiri 130. So we have to minus 0.5. So we have 129.5. Ada dua cara lah. Kalau kamu tengok 129, line dia dekat sebelah kanan, so tambahlah 0.5. Okay. Kalau kamu tengok 130, line dia dekat sebelah kiri, so kena tolak 0.5. Okay. So we have 129.5. Please draw this line. Jangan agak-agak. Okay, saya tak nak tengok jalan kerja kamu tak ada ini. So please draw this line here. Okay. Saya tak nak kamu agak-agak tolak 0.5 tambah 0.5 lepas tu salah. So I want to see this in your working solution. Kalau tak ada, saya salahkan.
Okay, so continuity correction kita is Px greater and equals to starting from 129.5. Okay, settle our first step, second step dengan third step sekarang ialah benda yang sama kita buat dekat normal distribution. Okay, sebab ini dah normal. Okay, which means the next two steps ialah tukar Z, bell shape. Okay, tukar step, bell shape. So first step tadi NP, check NP. Okay, second step CC. Third step sekarang kita akan pergi kepada tukar Z. Ataupun tukar kepada SND lah. Okay, so we are going to do P Z greater and equals to 129.5 minus min kita. Min kita is 140. Standard deviation kita ialah square root 42. Okay, so here CC tukar Z. Okay, so kira dekat sini kita akan dapat PZ greater and equals to negative 1.62. Okay, jangan nampak negatif sahaja terus kamu shiftkan. Okay, jangan terus shiftkan. Always draw your bell shape. Sebab tu saya cakap always buat apa yang saya buat. Dalam kerja kamu jangan diagak-agakkan. Okay, bila kita agak-agak tu yang kita salah. Terus balik. PZ greater and equals to negative 1.62. Okay, so next step yang keempat ialah bell shape. Okay, so we are going to draw our bell shape here. Allah teruknya. Kosong. Okay, nilai kita nilai negatif, so dia berada di sebelah kiri. Negative 1.62. Okay, simbol kita ialah greater and equal. So greater maksudnya kita shade di sebelah kanan. Okay, as you can see kita shade dua kawasan. So bila shade dua kawasan mesti kena ingat tulis 1 minus. Okay, so kita shade dua kawasan. So kena buat 1 minus. Okay, so lagi sekali saya ingatkan jangan kamu nampak negatif kamu terus shiftkan. Jangan terus tukar jadi less and equal lepas tu ini positif. So that is a wrong. Okay, mesti kena lukis. Ini kena lukis, ini kena lukis. Saya nak tengok dua benda ni dalam jalan kerja kamu. Okay, so nak shade, nak minus dengan apa? Apa yang kita tak nak lah, which is dalam case kita kat sini Z less than negative 1.62. Okay, so P Z less than negative 1.62. Okay, so this one tak apa. Terus 1 minus, yang ni boleh terus shift. So ini kita akan shiftkan. So shift dua benda yang bertukar. PZ simbol inequality akan jadi greater. Simbol A akan jadi positif 1.62. Okay, so lagi sekali. Ini ke sini kita shiftkan. Bila shift dua benda bertukar, simbol dan juga simbol. Okay, dua simbol yang bertukar dekat situ. So now this one here we can check the table already. So ini tengok table 3 bukan tengok table binomial. Okay, sebab sekarang dah SND. Okay, awal-awal tadi sahaja binomial. Bila kita buat CC kita dah berada dekat normal distribution. Bila kita buat Z kita dah berada dekat SND. So kita akan tengok table kita 3 kita 1.62. So 1.6 is here. 0.02 is here. So nilai kita ialah 0.0526. So we have 1 minus 0.0526. So kita ada 0.9474.
Okay, so that is how continuity correction works. Boleh faham ke? Boleh, Miss. Boleh ni. Okay, so this is the basic. Okay, kita akan buat satu lagi soalan and then kamu akan continue sendiri. We are going to discuss after holiday. Sekejap ya, saya tengok dulu. Okay, let's go do question B. Question C lah, kita buat soalan C. Tak nak lah, B lah. Sorry, B. Okay, B lah. Okay, so sekarang samalah kes kita daripada example 26, sama je kita normal, binomial tukar kepada normal. So soalan ini masih berada dalam keadaan binomial. Okay, so since NP kita lebih daripada 5, so we have to change to normal. So the first step is to do continuity correction. Okay, so nombor kita ialah 136, 137 sampailah ke 148. Okay, which is 148 dekat sini tak termasuk. So let's put it. Allah, kenapa teruk sangat saya punya? Sekejap. Alright. Saja je kan. Saya tahu je nak cuti. Okay. So 136, 137 dan seterusnya saya ambil 147, 148. Okay. Alright, kenapa saya ambil 147 juga? Sebab dekat sini nombornya ialah 136, 137, 138 sampailah 147. Sebab 148 is not included dekat situ. Okay, tak ada equal. So the number discrete yang kita nak ialah daripada 136 sampai 147. Okay, so this is what we want. So 136 nombor sebelah kiri, line di sebelah kiri, so we have to minus 0.5. So here will be 135.5. Okay, so yang di sini di sebelah kanan 147, so plus 0.5, 1.7.5. Okay, so dalam binomial kita tukar kepada normal sekarang masih lagi X. Okay, masih lagi X, so we have P 135.5. Simbol ikut atas, kalau ada equal, tak ada equal. 2147.5. Okay, so second step ialah continuity correction. First step tukar kepada NP tadi. Second step continuity correction. So sekarang ini X kamu dekat sini sudah normal. Okay, masih X bukan Z lagi. Sekarang baru tukar kepada Z. Okay, so step yang ketiga tukar Z. Okay, which is kita nak tukar kepada SMD. So P 135.5 minus dengan min kita which is 140 over standard deviation kita square root 42. Sekarang dah jadi Z. 147.5 minus 140 over square root 42. Okay, so kira dekat sini we have P negative 0.69. Simbol ikut 1.16. Okay, so pergi kepada step keempat, bell shape. Okay, so bell shape kita nombor kita satu negatif, satu positif. So satu dekat sebelah kiri, satu dekat sebelah kanan. So negative 0.69, negative 0.69, 1.16,
Kita shadekan. So kita shade dua kawasan. So satu tolak. Okay. Satu kawasan, dua kawasan. So you have to do one minus. So one minus dengan apa yang kita tak nak. So we don't want this and we don't want this. So that will be PZ less than negative 0.69 minus PZ greater than 1.16. Okay. So this one boleh tengok table terus. This one we have to shiftkan dulu. Okay, sebab dia less than. Okay, less than tak boleh tengok table. A negatif pun tak boleh tengok table. So we have to shiftkan. So shift dekat sini PZ. Dua benda. Simbol dan simbol. Okay. So simbol less than akan jadi greater than. Simbol negatif akan jadi positif. So that is how shift work. So now boleh tengok table. So we have 0.69. 0.69. Tengok daripada sebelah kanan pun boleh juga. 0.69. 2451. So 1 minus 0.2451. And then we have 1.16. 1.16. So kita ada 1230 minus 0.1230. So we have our answer 0.6319. Okay, so that is how continuity correction work. Apa itu continuity correction? Binomial tukar kepada normal. Discrete tukar kepada continuous. Number of students tukar kepada age of students. Okay, event kena faham jugalah. Okay, so soalan C dengan D, please try it by yourself. This answer is 0.591. This one, alamak, tak ada answer. Cari sendiri. Okay. Question D. 0.0268. Okay, soalan C dengan soalan D. Okay, let's do last question. Okay, saya nak buat 28. Yang ni pun boleh try buat sendiri juga. Kita akan discuss nanti balik cuti kita akan discuss. So hopefully by balik cuti dah siap lah kerjanya. Okay, let's see. Last question, example 28. Okay, a farmer believed that 60% of the tomatoes are brought into his grading shed are classed as grade A. Assuming he is right, use a suitable approximation to find the probability that a random sample of 100 tomatoes, the proportion of grade A is less than 65%. Okay, so now the first one, ayat pertama, dia kata pasal 60% of the tomatoes are brought into his grading shed are classed as grade A. Okay, so the event here is X kita ialah number of tomatoes. Number of tomatoes classed as grade A. Okay, so we know that number of tomatoes ialah benda yang boleh kira. Number of tomatoes, 1 tomato, 2 tomato, 3 tomato. So inilah binomial. Okay, binomial. So if we do binomial distribution, binomial
Dia kata assuming he is right, use a suitable approximation to find the probability that a random 100 tomatoes. So nampak dekat sini 100 tomatoes, ini ialah hint untuk kita yang kita kena tukar daripada binomial ni pergi kepada normal. Sebab n kita terlalu besar. So tapi tak apa, kita just go with the flow 100. Okay, so now the probability is 60%, so 0.6. Okay. So kita dah nampak dah ini besar. So maybe kita kena tukar kepada normal distribution. But always check dahulu. Okay, always pergi kepada step yang pertama, kena check dahulu NP kita. Okay, step pertama check NP kita. So 100 NP is equals to 100 times 0.6, which is we have 60, which is yes, memang terlebih-lebih daripada 5. Okay, greater than equals to 5. So we have to change this to, kenapa besar pula tiba-tiba? So we have to change this to normal distribution. Okay, kepada normal distribution. Which is we know that it has to go continuity correction, which is second step kita. So mean kita dah cari 60. So variance kita cari NPQ is equals to NP 60 darab dengan Q, which is 0.4. So we have 24 here. So that is our variance 24. So this is our normal distribution. So mean dan juga variance kita lah. So step kedua, which is CC. Kita nak buat CC. Okay, since kita dah tukar dia kepada normal, kena buat CC lah. So the question, apa yang soalan minta? This is the question. The proportion of grade A is less than 65%. Okay, proportion of grade A is less than 65%. 65% dan ke bawah. Okay, so that will be PX less than 65. Okay, we are talking about percentage interval dekat situ. So that's why ini dah consider normal. Okay, they want to find normal dekat situ. So masih lagi binomial, X kita masih lagi binomial dekat sini. So we have to change to continuity correction ataupun tukar kepada normal. So kita buat kita punya number line. So the number is 65 dan ke bawah, 65, 64, 63 dan ke bawah. Okay, so kat sini contoh ada 66. Dia kata less than, so kotak kita akan buka ke sebelah kiri termasuk 65. Okay, so 65 dan ke bawah. So garisan saya di sebelah kanan 65, so we have to plus 0.5. So that means 65.5 di sini. So continuity correction kita akan jadi PX less than 65.5. Okay, selesai CC. Step ketiga, tukar Z kita. So we have P Z less than 65.5 minus mean over standard deviation, which is square root 24. Kira you will get PZ less than 0.92. Step yang keempat, bell shape. Okay, so bell shape kita. So bell shape kita, nilai A kita positif nilai A kita positif, so dia sebelah kanan. Okay, so nilai A kita positif, so dia di sebelah kanan 0.92. Simbol kita less than, so area kita ke sebelah kiri yang kita akan shade. So since nampak dekat sini kita shade dua kawasan. Okay, so nampak kita shade tu kawasan dekat sini, so you have to do 1 minus. So 1 minus. Minus dengan apa yang kita tak nak. Okay, yang kita tak nak ini. Yang kita tak shade lah. So PZ
greater than 0.92, which is this one. Kita boleh terus tengok table. Okay, so 0.92, 0.9, 0.02. So we have 1788. 1 minus 0.1788. So that's gonna be our answer, 0.8212. Okay, so that's it. Itu cerita kita punya continuity correction. Okay, so ada 4 step. Saya tukar sikit balik kat sini. Step pertama tadi, CC, tukar NP, check NP. Step kedua CC, step ketiga ni kita bagi kepada 2 lah, SND, which is kena tukar Z. And then bell shape kita, apa yang kita belajar sebelum ini. Okay, dah tinggal separuh dah. Okay, habis masa dah juga. So that's it, itu sahaja. Kita akan sambung example yang seterusnya dan juga example yang kita tinggalkan selepas cuti. Okay, tapi kita dah habis dah kita punya syllabus SM025. So hopefully lepas cuti semua orang boleh balik dengan semangat yang baru. Okay, itu sahaja. Terima kasih. I'll see you guys after cuti. Bye-bye. Bye, Miss. Thank you, Miss. Terima kasih, Miss. Thank you, Miss. Thank Terima you, kasih. Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay.